Salam hormat dan salam sejahtera keluarga Malaysia. Berita pagi Sarawak edisi Sabtu 18 Jun bersama saya Debbie Amanda Padan. Kita mulakan berita dengan perkembangan ini. Susulan kenaikan harga ayam yang dijangka berlaku bulan hadapan, Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN HEP menyeru pengguna untuk memahami situasi ekonomi dunia selain masalah yang dihadapi oleh industri ayam negara. Menterinya Dato Sri Alexander Nantalingi berkata, industri ayam tidak dapat berada dalam keadaan tertekan untuk jangka masa yang lama kerana ia boleh memburukkan lagi situasi. Kalau sampai begitu uh keadaannya nanti kita mungkin berdepan dengan masalah tiada ayam kita tak mampu keluarkan ayam sebab peternak-peternak tidak mengeluarkan ayam mereka tutup sekarang pun dah banyak apa pengeluar ayam peternak ayam yang kecil-kecil dah tutup kerana selama ini tidak mampu nak meneruskan peniagaan mereka Beliau berkata demikian ketika ditemui pemberita selepas majlis perasmian Perhimpunan Agung ke-15 Pergerakan Wanita dan Pemuda Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB Sarawak di Kuching. Jelasnya lagi jika situasi tersebut berlaku, kerajaan terpaksa mengambil langkah untuk mengimport ayam, satu perkara yang beliau sifatkan tidak pernah berlaku memandangkan selama ini industri ayam di Malaysia adalah mampan untuk pasaran domestik sehubungan itu beliau menyeru semua pihak termasuk pengamal media untuk tidak mensensasikan lagi isu ini sebaliknya bekerjasama melangkah ke hadapan untuk menyelesaikannya Pegawai serta kakitangan di bawah Pejabat Pendidikan Daerah PPD Seratok diminta memudayakan pemikiran strategik sebagai sebahagian budaya kerja cemerlang. Timbalan Menteri Tenaga dan Sumber Asli Dato' Ali Biju semasa berucap pada Majlis Anugerah Perkhidmatan Cemerlang peringkat PPD Seratok berkata, "Budaya seperti itu membolehkan mereka berupaya menangani sebarang perubahan yang berlaku dalam dunia pendidikan." Jelas Dato Ali Biju, strategi yang lemah selain pelaksanaan yang kurang ampuh seringkali berakhir dengan kegagalan. Oleh yang demikian, visi serta misi jabatan sama ada di peringkat sekolah atau daerah perlu sentiasa dikemaskini selaras dengan perubahan serta cabaran semasa. Dato Ali percaya cabaran sentiasa berlaku di semua peringkat organisasi tidak terkecuali PPD Saratok dengan cabaran utama adalah fasiliti serta infrastruktur pendidikan yang masih belum memuaskan. Kekurangan tenaga pengajar dan sumber kewangan kewangan yang terbatas juga merupakan sebahagian dari cabaran yang terpaksa dihadapi. Tambah Dato' Ali, walau apapun cabarannya, setiap organisasi kerajaan khususnya penjawat awam perlu sentiasa memelihara integriti dan berusaha meningkatkan produktiviti serta hasil kerja yang baik melangkaui kebiasaan. Pada majlis berkenaan, seramai 125 pegawai dan kakitangan PPD Saratok menerima anugerah kecemerlangan berkhidmatan masing-masing. Bandaraya Miri mengalami gangguan bekalan air berikutan kerja baik pulih kebocoran paip utama di Batu Tujuh Jalan Miri Bintulu berhampiran puspakom yang berlaku kira-kira pukul 2.30 minit pagi pada Khamis lepas. Menteri Pengangkutan yang juga Menteri Bertanggungjawab Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Bahagian JPBB Miri, Dato Sri Lee Kim Shin berkata gangguan air pada kali ini agak serius dan memerlukan tempoh 36 jam untuk dibaik pulih. Datuk Srili really memberitahu lebih 85 masyarakat di Miri, khususnya bahagian utara Bandaraya itu terjejas. Meanwhile, what is important is that, uh, thing laku now, they have to try the very best to deliver water to as many places as possible, so that at least people can water, you know, uh, for their home. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas menghadiri mesyuarat tertutup bersama Lembaga Air Kawasan Utara Laku Dimiri. Sementara itu beliau turun memaklumkan tinjauan dilakukan bersama pihak Laku mendapati kerja baik pulih lebih mencabar. JPBB Miri bersama laku bekerjasama dengan beberapa agensi berkaitan untuk menyediakan tangki air bagi membolehkan orang ramai mendapatkan air. Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB tidak akan berdiam diri dalam memastikan masa hadapan pemilih berdaftar baharu dalam lingkungan 18 hingga 29 tahun di Sarawak. Timbalan yang dipetua PBB Dato Amar Douglas Ugambas menjelaskan, golongan tersebut yang turut dikenali sebagai generasi Z adalah lebih mencabar serta mempunyai daya kritikan yang tinggi kerana kebanyakannya bergantung kepada teknologi selain mempunyai pendidikan yang lebih baik. Sebuangan itu, Datuk Ahmad Douglas memberitahu PBB perlu memainkan peranan yang lebih aktif dalam menjanakan program-program yang bersesuaian dengan kehendak serta cita rasa mereka. Ke arah itu, katanya PBB bakal menubuhkan sayap baru iaitu pergerakan belia sebagai langkah dalam memastikan generasi tersebut turut serta dalam memperjuangkan hala tujuh parti untuk kesinambungan pembangunan di Sarawak. Beliau berkata demikian pada majlis perasmian Perhimpunan Agong Pergerakan Wanita dan Pemuda PBB Sarawak ke-15 di Kuching. Menurutnya lagi, setakat 31 Disember 2021, Sarawak merekodkan sejumlah 1,927,750 pemilih berdaftar. Jelasnya, daripada jumlah tersebut, sebanyak 675,077 adalah pemilih berdaftar baru, yang mana 66% daripadanya adalah berumur umur 18 hingga 29 tahun Pergerakan Pemuda Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu PBB platform penting dalam mencari pelapis dan pemimpin parti yang boleh berdaya saing serta mencapai hala tuju parti dalam membangunkan negeri ini. Ahli Dewan Undangan Negeri Serembu Miro Simoh yang kini memegang jawatan Ketua Pergerakan Pemuda PBB yang baru bagi tempoh tiga tahun berkuat kuasa semalam memaklumkan ia merupakan satu tanggungjawab yang mencabar sepanjang karier politiknya untuk memastikan pergerakan pemuda PBB Bibi mencapai matlamat tersebut. Miro Simo berharap setiap ahli bekerja dalam satu pasukan dan bersungguh-sungguh khususnya untuk berdepan dengan keadaan politik yang sukar dijangka. Penerapan kerja berpasukan itu amat penting di dalam kerja kita berpolitik ini dan kita perlu convince masyarakat di luar sana. Kita tidak perlu bangga dengan apa yang kita ada dan kerana politik melihat kepada numbers. If you don't have numbers, it's quite difficult for us to convince people. Beliau ditemui pemberita selepas majlis perasmian Perhimpunan Agung Pergerakan Pemuda Wanita PBB di Pusat Convention Borneo Kuching. Mengulas mengenai perubahan pergerakan belia muda PBB yang disertai golongan belia berumur 18 sehingga 28 tahun Miro berkata ia langkah tepat untuk memberi pembelajaran agar mereka memahami dan mematangkan diri dalam politik ia juga akan menjadi pelengkap kepada parti yang kini mempunyai jawatan kuasa induk sayap wanita dan sayap pemuda serta bakal ditubuhkan sayap belia muda. Sementara itu setiap usaha agung PBB Dato' Alexander Nantalingi ditemui pemerintah selepas majlis yang sama maklumkan carangan perubahan sayap belia muda ini jika terlaksana akan menyediakan pelbagai aktiviti untuk melatih gulungan ini sebelum diserap ke dalam arena politik Tambahnya sayap belia muda ini terbuka kepada golongan muda yang berminat dalam politik dan tiada paksaan daripada parti. We have to consider seriously uh, do we want to involve people in the uh, institutions of learning in terms of um, secondary schools, colleges uh, too early to be formally involved in politics, you know, um, while wow, we want to capture them because they are now voters at that age. Ujarnya dalam masa yang sama. Utama Parti tidak mahu penyertaan golongan belia muda ini menjejaskan pendidikan masing-masing. Premier Sarawak Dato Patinggi Tan Sri Abang Johari Tunopeng menerima kunjungan hormat daripada rombongan Bintulu Port Holdings Berhad BPHB di pejabatnya di Wisma Bapa Malaysia Kuching semalam. Rombongan berkenaan diketuai oleh pengurusi BPHB Dato Abdul Mutalib Alias. Bercakap kepada pemberita kemudiannya, Dato' Abdul Muttalib memberitahu pertemuan bersama Dato' Petinggi Tan Sri Aban Johari itu membincangkan pelbagai perkara. Jelasnya BPHB juga berterima kasih atas sokongan kerajaan negeri terhadap aktiviti-aktiviti yang dilaksanakan oleh pihaknya. Datuk Abdul Muttalib menambah BPHP amat menghargai sokongan dan kerjasama yang diberikan oleh kerajaan Sarawak serta berharap kemesraan yang terjalin akan berterusan. The Tech iaitu pertandingan filem pendek anjuran Junior Chamber International JCI Sibu dengan kerjasama Universiti Teknologi Sarawak UTS dan Pusat Hidmat Dewan Undangan Negeri DUN Bukit Asek diyakini bakal mencungkil bakat golongan belia di Sibu dengan topik I choose I love my hometown Sibu penyertaan itu kini dibuka bagi mereka yang meminati bidang ini Menurut Adun Bukit Asek Joseph Cheng Jin Ik, inilah peluang bagi anak-anak muda khususnya di Sibu menyerlahkan bakat dan kebolehan dalam menghasilkan kandungan video yang menarik. That our youth in Sibu through this program of uh, the tech that you be able to showcase your talent. So to share and learn the new technique of uh, the video. Um, Editing the production of the video and so on. The most important things for the youth these days is how you be able to transform your dream. Katanya lagi, tiga orang pelatih yang pakar dalam bidang penghasilan video dan penggunaan media baru akan menjadi tenaga pengajar bagi mereka yang menyertai pertandingan ini. Sementara itu, Naib Chancellor UTS Profesor Datuk Dr. Khairuddin Abdul Hamid menyifatkan peluang kolaborasi ini merupakan pendedahan yang baik kepada penuntut di UTS sekaligus merapatkan silaturahim bersama komuniti setempat. This is a good opportunity for our staff students yeah, to have this engagement with the, the local people, the community yeah, and with the NGOs, the association, especially in Islam. I think our job this year is... Not just to give education to our young generation, but also to prepare them to the challenges they will face. Mereka berkata demikian dalam satu sidang media di UTS Sibu. Pendaftaran untuk menyertai pertandingan ini telah dibuka sehingga 10 Julai depan. Baik, sekian berita pagi Sarawak edisi Sabtu 18 Jun. Keluarga Malaysia dapatkan perkembangan sahih sepanjang masa melalui portal berita RTM di berita.rtm.gov.my. Salam keluarga Malaysia dan salam hormat.